dia hanya tangkap di bahagian depan. Mic daripada Shure MV7 Plus. Aku dah pakai mic ni dah hampir dekat 6-7 bulan kot. Boleh tahan lah dia punya vokal macam ala-ala broadcast studio kan. Aku beli sendiri tau. No sponsor pula. No sponsor. Antara Rode dan Shure, Shure dia lebih dalam sikit tau. Dia bunyi bass dia tu lebih punch. Vokalis tu lebih kepada Shure MV7 Plus. Aku masih set up sebab tak ada stand lah. Aku cuba nak beli mana-mana stand untuk brand Shure ni, tak dapat tau. Sebab aku ambil colour putih. Nampak? Aku pakai dia punya stand ni pun aku ambil stand daripada Mauno. Harga dia mahal kan. Tapi Rode pun harga dia lebih kurang je. Lebih kurang Rode je harga dia kan. Tapi kenapa aku tak tahu seller tak nak masuk untuk dia punya aksesori. Beli Mac memang mahal, mesti kita kalau nak jaga kan. Dia datang dengan SLR dengan